2024 di Taman Ekorimba Ulu Bendul. Pertama, dijemput Persatuan Kelestarian Ekosistem Alam NES. Berikan tepukan. Seterusnya dijemput Wild Birds Club Malaysia WBCM. Dan yang terakhir dijemput Ecotourism and Conservation Society Malaysia ECOMA. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan pencapaian sijil penghargaan dan sumbangan anak pokok kepada Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan sebagai simbolik promosi kempen penanaman 100 juta pokok ke sekolah-sekolah. Dengan ini dijemput Cik Muhammad Hakim bin Muhammad Noor, penolong pengarah pendidikan, perancangan dan pengurusan TPD Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan naik ke pentas. Dipersilakan. Untuk makluman hadirin, sejumlah 90 pokok daripada spesies buah-buahan nadir disumbangkan kepada 18 buah sekolah yang turut serta dalam pertandingan RC Bird Race 2024. Diharapkan dengan sumbangan ini pihak sekolah akan menggalakkan penanaman pokok di bawah program Penghijauan Malaysia kempen penanaman 100 juta pokok. Sebelum majlis diteruskan, dipersilakan Encik Ismail bin Haji Muhammad, Ketua Juri Pertandingan RC Bird Race 2024 untuk menerima sijil penghargaan seterusnya menyerahkan keputusan pertandingan ke atas kertas. Baiklah hadirin sekalian, keputusan pertandingan telah pun berada di tangan saya. Kini tibalah masa yang kita tunggu-tunggu. Siapakah yang akan menerima hadiah pemenang pada hari ini? Tanpa berlengah lagi, kita umumkan pemenang bagi kategori pelajar sekolah. Dimulakan dengan penerima hadiah sagu hati. Pemenang hadiah sagu hati akan menerima wang tunai sebanyak RM150 dan sijil penyertaan. Dijemput SMK Undang Jelebu.
Wingsters. Sebab memulai. Tahniah diucapkan. Seterusnya dijemput kumpulan Georgiana dari SMK King George 5. Alif. Alif. Bulan Georgian. Kumpulan Georgiana Tahniah diucapkan. Seterusnya dijemput kumpulan YTRA dari SMK Yang Tuan Radin. Tahniah diucapkan kepada pemenang. Seterusnya dijemput kumpulan Duha Birdies dari SMK Datuk Undang Haji Adnan. Duha Berdis. Tahniah diucapkan. Dan seterusnya dijemput kumpulan Wingsters dari SMK Datuk Seri Raja. Wingsters. Tahniah diucapkan. Seterusnya, pemenang tempat ketiga akan menerima wang tunai berjumlah 250 dan sijil pernyataan. Tahniah diucapkan kepada semua Every Explore dari SMK Undang Jelebu.
akan menerima wang tunai sebanyak RM400 dan sijil penghargaan, sijil penyertaan. Naib Johan kategori pelajar sekolah jatuh kepada kumpulan Seri Kandi dari SM Sains Tuanku Aisyah Rohani. Ucapkan. Kini tibalah masa yang kita nanti-nantikan. Adik-adik berdebar tak? Berdebar tak adik-adik? Berdebar tak? Hadiah besar ni. Johan akan membawa pulang wang tunai sebanyak RM600 dan sijil penghargaan. Johan, pertandingan Angsi Bird Race 2024 kategori pelajar sekolah. Tahniah diucapkan kepada kumpulan Rohanians dari SM Sains Tuanku Aisyah Rohani. Rohanians. Pemenang sagu hati pertama daripada Green Broadbill, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, dijemput ke pentas. Abang Bomba. Tanya tuan. Seterusnya, kumpulan Moniak daripada Malim Gunung Putanan Pahang. Malim Gunung Putanan Pahang. Tanya.
Starlight daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Kumpulan Starlight. Kumpulan seterusnya, hadiah satu hati dimenangi oleh kumpulan Cookies daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan juga. Cookies. Okey, cepat. Seorang boleh, seorang. Tidak apa. Terusnya, hadiah satu hati terakhir kita dimenangi oleh kumpulan Sunny Day juga daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Sapu habis. Hadirin sekalian, bagi tempat ketiga, pemenang akan menerima sijil dan wang tunai sebanyak RM400. Dengan itu, diumumkan pemenang tempat ketiga dimenangi oleh Suaka Burung Panti, Jabatan Pertahanan Negeri Johor. Rakan-rakan pertahanan daripada Negeri Johor, tahniah. Seterusnya, naib johan kita bagi kategori terbuka, pemenang akan membawa pulang sijil dan wang tunai sebanyak RM700. Naib johan kita bagi kategori terbuka dimenangi oleh The Punais daripada kategori orang awam. The Punais. Burung Punai, tempat kedua. Hebat juga orang
mengucapkan tempat kedua. Akhirnya yang ditunggu-tunggu, Johan bagi kategori terbuka kita, pertandingan angsi bird race 2024. Pemenang akan membawa sijil dan wang tunai sebanyak RM1,000. Siapakah pemenangnya? Diumumkan pemenang bagi kategori terbuka dimenangi oleh kumpulan Malkoha. Malkoha juga kumpulan daripada orang awam. Hebat dengan orang awam kita. Sekalian, di kesempatan ini, majlis sekali lagi merakamkan jutaan terima kasih di atas kesudian yang berhormat Tuan Muhammad Sufian bin Marazi Adun Seri menanti kerana merasmikan penutupan pertandingan angsi Bird Race 2024. Dengan ini, majlis menjemput yang berusaha Tuan Haji Hamidi bin Abdul Halim, Pengarah Perhutanan Negeri Jabatan Perhutanan Negeri Sembilan, untuk menyampaikan cenderahati sebagai tanda kenang-kenangan kepada yang berhormat. Untuk makluman yang berhormat, cenderahati buku Coffee Table dan buku Birds of Putrajaya merupakan sumbangan daripada Perbadanan Putrajaya dan Persatuan Kelestarian Ekosistem Alam. Dijemput yang berhormat diiringi yang berusaha Tuan Haji Hamidi dan Tuan Nawal binti Muhammad Amin kembali ke meja VIP.